Kalau kita beri kain pelekat ke orang miskin, kita pakai kain pelekat apa akhir kiamat kat lagi? Ha, jawabnya ya, kalau selat tu yang memberi ke orang. Manusia ni bangun padang mahsyar kat lagi telanjang. Kita ni tiga kali telanjang. Pasal apa? Pasal Tuhan kata, ya ayuhan nas antumul fuqara. Wahai sekalian manusia, kamu semua basak terai papa kedana. Maka tanda papa kedananya kita, kita lahir telanjang. Siapa sini masih beranak pakai kain ni, kain baju kurung tu? Ha? Pakai setanjak tu, bik kuk perut mok. Ada? Tak ada, telanjang bogel belaka. Tu tak? Apa makna bogel tu? Miskin. Masa ni kaya kejap, tu tak? Dan bila kita mati kat gigi, telanjang pula. Ni cabut kain ni Tok Bilal, nak mandi mayat. Mayat JKK. Faham tak gigi? Ha. Sokok pun cabut, baju pun cabut, seluar dalam pun cabut, tokeng pun cabut, cicing pun cabut, habis cabut. Tinggal benda? Tinggal sebatang tubuh terkujur layu. Faham tak gigi? Ha, tanpa seurat benang. Mandi? Mandi mayat. Faham tak gigi? Ha, tu. Miskin. Dan akhirat kaki yusyarun nasu ayawang kiamati uriana al-hadith, dibangunkan pula manusia pada hari kiamat telanjang bagai. Ha, dan yang menteri lanyang ulak, raja lanyang ulak, mantang Perdana Menteri lanyang ulak, Tok Imang lanyang ulak, Tok Siok, Tok Bila, Ngusi, ha, puing belaka, puing koteng-koteng. Hang, itu hari kiamat. Yang tidak telanjang, empat golongan. Yang pertama, para nabi, para rasul. Yang kedua, orang yang mati pakai ihram. Mati dalam ihram. Hang. Yang ketiga, orang mati syahid, pakaian syahid dia bangun. Bukan saja baju pakaian syahid dia, keluar darah fa inna ya fa inna damahu yafuhu miska, maka nanti darah orang yang mati syahid mengeluarkan bau wangi kasturi. Dan yang keempat, kitalah jika kita ada sedekah pakaian pada orang miskin ketika hidup. Kalau kita tak ada sedekah, telanjang bogel. Tak ting, tak ting, tak ting. Tak ni. Nampak macam spambok tak akan luar. Dah. Ha, spambok tak apa, tak ada angry bird. Faham tak? Ha, mu kotek-kotek gitu, orang puan rombek-rombek gitu. Ha? Anak tambah telanjang sedekah kat orang. Betul tak? Ha. Ni nak sedekah, tapi nak sedekah tengok nak pakai hak lawa ke nak pakai hak buruk. Nak pakai hak lawa, sedekah hak lawa kau orang masih hidup. Nak pakai hak uduh, hak kaya, we ke kaya-kaya kau orang. Faham? Pakaian tu akan datang balik untuk pakaian kita pada hari kiamat.